Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua kawan-kawan. Um, saya Dr. Syahrul Miza Ismail daripada Fakulti Undang-Undang Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Kali ini saya akan berkongsi tentang bagaimana untuk kita menjalankan peperiksaan dalam talian menggunakan exam.net. Exam.net ini adalah satu... Uh, website yang sangat mudah dan sangat user friendly yang boleh kita gunakan untuk membuat peperiksaan ini dalam ini talian. Okey, mari tanpa uh, membuang so masa mari kita terus uh, apa ni kita try sama-sama benda ni. Okey, macam mana kita nak buat exam menggunakan exam.net ni? Mula-mula kita pergi kepada web browser dan dalam search engine ni kita type uh, exam.net. Okey tekan enter akan keluar senarai laman web kita ambil yang paling atas ni exam.net easy to use and secure digital exams bila kita buka kita akan nampak home page ni dia ada dua satu kalau kita nak masuk sebagai pelajar satu kita nak masuk sebagai uh, gurulah so pelajar kita akan menggunakan uh, log in inilah sebagai student. Kalau perasan uh, sebagai student mereka tak perlu nak kena buat account dekat exam.net ni ataupun tak perlu nak kena log in dan sebagainya. Mereka hanya perlu masukkan exam key sahaja yang kita akan berikan kepada mereka nanti. Okay, tapi nanti tu saya akan tunjukkan kemudian. Okay, okay. untuk sesi perkongsian pada kali ini saya bahagikan kepada dua bahagian. Pertama saya tunjukkan dahulu bagaimana untuk seseorang guru nak buat exam nak, ba nak bangunkan bahan-bahan uh, yang akan kita gunakan semasa peperiksaan yang kedua macam mana uh, pelajar pula uh, akan uh, melalui proses peperiksaan tersebut so kita pergi kepada bahagian pertama, macam mana pensyarah nak bangunkan bahan untuk peperiksaan tu dulu Okey. pergi kepada teacher, bila kita pergi kepada teacher dia ada beberapa option untuk sign in sama ada kita sign in uh, dengan memasukkan email dan password kita Okey, ataupun kalau tak ada kena register kat sini button yang ini atau kita boleh sign in dengan tiga Uh, benda ni lah. Saya tak pasti yang hujung ni apa sebab saya tak pernah try tapi kalau yang dua ni saya ada dua-dua account ni so saya boleh masuk salah satu. So kali ni saya masuk dengan sign in with Google lah. Okey kalau kita sign in with Google dia akan terus buka dengan Gmail account kita. Okey macam saya kat sini ada dua Gmail account. Saya nak pakai yang official ni lah email account saya ni. Okey saya klik yang ni. So dia akan terus buka. Oleh kerana saya dah pernah menggunakan exam.net dengan pelajar-pelajar saya, dah ada exam dalam ni lah. Kalau tuan-tuan dan perempuan akan kosong. So, nampak tak di bahagian atas ni ada button new exam. Kalau kita nak bangunkan ataupun kita nak setkan exam kita. Okay. Kalau kita scroll sikit ke bawah pun ada juga button new exam di sini dan new exam di sini. Sebenarnya button di atas dan di bawah ni akan membawa kita kepada yang sama. Okay. Sebagai contoh saya tunjuk eh. Kalau kita klik sini, dia akan terus sampai ke sini untuk kita setkan exam kita kita atau kalau kita klik di bawah ni pun kita akan pergi ke tempat yang sama juga. Jadi apa bezanya dua ni? Bezanya adalah kalau kita klik kat atas ni dia general sahaja. Okey kalau kita klik kat bawah maknanya kita dah siap-siap klik mengikut kita punya category group yang kita nak uh, masukkan example lah. Okey kalau macam for example katakanlah kita ada dua subjek mungkin kita nak buat satu subjek satu group. Okey nama subjek tu pun kita tak sini, nama dia apa kan? Subjek pertama. Ha, yang ni subjek yang kedua. Jadi exam untuk subjek pertama semua kat sini dengan testnya apa semua. Kalau untuk subjek yang kedua ada ha, dekat sini semua. Jadi itu lah biasanya button new exam di sini dia akan terus sampai ke dalam group yang kita dah setkan. Kalau nak set group kita tekan button create new group ni sahaja. Sebagai contoh saya tekan okey dia akan suruh dia akan suruh masukkan nama group subjek kedua katakan saya cakap saya pun tak ada nama subjek sebagai contoh jadi saya letak subjek kedua kita create saja okey sudah so ada subjek kedua tu ha, jadi bila kita create exam di sini dia akan terus maknanya untuk subjek kedua tu punya exam sajalah ah ha, kalau kita klik di atas ni dia general okey katakanlah saya ah uh, delete balik semula yang ni okey sebab saya tak perlukan jadi katakanlah saya pergi yang general kat atas ni, new exam. So, bila kita pergi new exam, okay, so mula-mula dia kata uh, nak create new exam ni kita kena bagi nama. Okay, saya bagi nama pemeriksaan uh, simulasi. Okay. Simulasi. Okay. So, kita scroll ke bawah. Kita terus sampai ke bahagian pertama disuruh kita sertakan berkenaan dengan exam question. Okey, so kalau yang apa ni uh, pilihan pertama ni bermaksud kita tak ada masukkan question langsung dalam exam.net ni. Question kita, kita dah bagi dekat pelajar mungkin dalam email ataupun mungkin kita bagi hard copy ataupun mungkin kita bagi dalam WhatsApp ke kan Ah, uh, terpulang kepada kita lah. Tapi maksudnya kalau no digital exam questions mean the questions are not inside here lah. Pelajar hanya gunakan uh, apa ni uh, website ni dan kita pun menggunakan website ni hanya untuk pelajar memasukkan jawapan sahaja. Okey, so tu yang pilihan pertama. Pilihan kedua ni yang use a PDF file ni, kita masukkan soalan tu dalam bentuk PDF document dan bila kita klik, dia akan pergi kepada kita punya uh, komputer lah. Dalam laptop kita ataupun PC kita, mana-mana folder kita nak ambil, uh, kita nak apa uh, naikkan PDF document tu daripada sini. Alright, so katakanlah saya pilih yang inilah sebagai uh, soalan. So dia akan naikkan lah. Okay. So kalau dokumen kita tu ada banyak muka surat, dia mungkin mengambil masa sedikit untuk dia nak naikkan lah. Okay. Alright. Tapi saya nak tunjukkan lebih kepada fungsi nombor 3 ni. Sebab selalunya saya rasa kita akan menggunakan fungsi nombor 3 ni lah. Okay. Ini kalau kita nak terus buat soalan peperiksaan tu di dalam ni. Okay. Sebagai contoh, kita klik ni bila kita klik ni dia akan keluar satu muka surat kosong so sama ada kita terus type dekat sini soalan peperiksaan atau apa yang kita boleh buat adalah kita buka je dokumen Microsoft Word yang kita memang dah ada dalam kita punya komputer okey katakanlah saya for example dekat desktop saya ni saya dah ada kertas soalan peperiksaan saya terus buka kertas soalan peperiksaan ni jadi um, bila kita buka kertas soalan perisai ni, dia kan Microsoft Word document kan. So kita just control A, kita copy je dokumen ni, content dia dan kita pergi semula ke sini. Alright, dan kita just paste je soalan kita tu. Okay, so bila kita dah paste soalan kita tu, alright, kita just click OK. So bermakna soalan peperiksaan dah settle. So sekarang ni kita nak uh, teruskan pula kepada bahagian yang seterusnya iaitu bagaimana pula dengan uh, student information. So bila kita pergi dekat bahagian student information ni basically ini adalah uh, apa information-information maklumat-maklumat yang kita nak pelajar perlu isi sebelum dia memulakan peperiksaan. Okay, macam bayangkan ini macam slip perperiksaan tu lah ataupun muka depan kertas jawapan tu. So selalunya kita minta nama lah basically kan. So nama. So saya dah memang mantik warna hijau kat sini nak nama. First name and last name. Lepas tu kalau tak nak email tak payahlah. Tapi saya nak mereka letakkan email. Saya so klik. Kelas ni kalau katakan for example kadang-kadang kan kita team teaching dalam kita punya subjek tu ada dua tiga orang pensyarah yang mengajar subjek tu. Tapi katakanlah for example uh, exam kita buat sama-sama. Tapi tu uh, kita mengajar ada dua tiga orang mengajar jadi kita nak pelajar nyatakan dia uh, kelas daripada kelas section berapa kan group yang mana satu so dia kena nyatakanlah mungkin group 1 section 1 ke section 2 ke kan okey kalau tak nak macam saya saya tak saya mengajar satu batch saya seorang sahaja jadi saya tak perlukan kelas ni okey kedua nama gurulah so kalau katakanlah for example macam saya kata tu team teaching so mungkin ada tiga pensyarah tiga kelas tapi subjek yang sama so dia kena letak nama gurulah Ha, kalau macam saya, tak perlulah memang pelajar saya lah semuanya. Okay, lepas tu, kalau nak tak phone number pun boleh dan juga student ID ni macam matrix card. Student, uh, stud, apa ni, nombor matrix card pelajar tu lah. So, boleh masukkan di sini. Kita, kalau bukan boleh masukkan di sini, kita boleh klik di sini supaya pelajar kena masukkan nombor matrix card dia. Okay, so itu student information. Lepas tu, kalau katakan for example, kita nak menggunakan function ni pun boleh. Bermaksud, kita tak nak tahu siapa Siapa punya jawapan? Ha maksudnya bila kita nak print out untuk kita nak tanda peperiksaan tu, kita tak nak tahu paper tu belong to whom. Kita cuma nak tahu nombor pelajar tu je. Macam kalau kita uh, buat peperiksaan dalam dewan peperiksaan yang besar. Tu kan macam tu kan selalunya. Maknanya kita hanya bagi mereka apa ni booklet dan selalunya booklet jawapan peperiksaan tu dia tak ada nama. Dia selalunya akan suruh tulis nombor matrik kan di atas sekali. Uh, nama tu selalunya tak ada dan Kenapa? Is because bila pensyarah tu nak marking, dia akan rasa lebih fair lah. Dia tak tahu student yang mana satu kan. So, kalau kita nak anonymize exam pun boleh. So, the student's identities will be replaced by unique code sahaja. And apa ni, uh, kita hanya tahu identity, identity, pelajar tu selepas kita dah gradekan exam. So, kalau nak, kita on kan. Tapi, saya memang tak pakailah button ni. So, saya tak perlukan. So, terpulang kepada pensyarah. So, saya tak pakai. Okay. Uh, scroll ke bawah, selepas kita dah settlekan student info, ini adalah kertas jawapan pelajar. So maknanya uh, student workspace ni merujuk kepada ketika pelajar nak menjawab soalan peperiksaan tu, uh, selain daripada kertas jawapan, apa lagi kertas jawapan. Kadang-kadang kalau macam saya peperiksaan undang-undang nak kena ada uh, statute, dia nak kena rujuk. Lepas tu kadang-kadang kalau peperiksaan accounting ataupun matematik nak kena ada calculator, katakan macam tu kan. So student workspace ni merujuk kepada semua perkara-perkara ataupun keperluan-keperluan uh, pelajar untuk nak menjawab soalan peperiksaan tu. So pertama sekali of course is the writing area. So writing area tu kita nak uh, macam mana. So uh, adakah kita nak ada writing area untuk pelajar menjawab? Kalau tak ada kita off. Kalau memang kita nak pelajar menjawab di situ kita on kan. So dia akan ada sediakan tempat untuk pelajar menjawab dan kita ada uh, pilihan untuk kita mengehadkan uh, jumlah perkataan yang perlu a uh, pelajar ikutilah maksudnya uh, kita limit the number of words. Okey, katakanlah kita nak jawapan tu tidak melebihi katakanlah 500 perkataan. So kita masukkan. So dia akan limitkanlah jawapan tu kepada 500 perkataan sahaja dia akan terima. Okey. Kalau macam saya, saya tak limitkan selalunya kalau soalan esei. So saya tak perlulah saya buat kosong. Alright. Uh, kalau katakanlah jawapan uh, dalam bahasa Inggeris then kita boleh uh, pilih yes for English so dia akan spell check kan jawapan pelajar tu lah tapi uh, saya jawapan dalam bahasa Melayu so saya tak perlukan function ni okay. um, kalau katakan pelajar tu tidak mempunyai internet yang cukup kuat untuk dia menulis jawapan di sini tadi tu di writing error ni tak boleh sebab dia punya internet tak berapa kuat. Jadi dia boleh uh, menggunakan function ni. Kita kena on lah function ni. Maksudnya dia tulis jawapan di atas kertas. Itu jawapan di atas kertas uh, dan nanti dalam dia, dia tu kena masuk dalam sistem ni juga. Cuma bila dia masuk dia akan pilih satu option ni nama dia scan solution. Scan solution ni akan ada bila kita onkan benda ni. Bila kita onkan benda ni dia ada pilihan scan solution. Bila dia scan solution tu dia akan keluar satu QR code dekat dia punya laptop dan dia terpaksa menggunakan dia punya handphone. Handphone dia mesti ada QR code reader. So dia akan scan QR code tu. Bila dia scan QR code tu akan ada step yang dia kena follow untuk nak tangkap gambar dia punya uh, jawab, kertas jawapan yang dia, dia tulis tangan tu dan kertas jawapan yang tulis tangan tangkap gambar tu akan terus masuk ke dalam dia punya kertas jawapan di sini. Ah, tak apa yang tu saya akan tunjukkan selepas ni daripada mata pelajar ni daripada uh, mata pensyarah tugas kita kita kalau ada nak ada benda tu untuk pelajar kita kita kena onkan sahaja uh, option ni. Alright. Selepas tu kalau macam tadi saya kata uh, apa tu saya nak letakkan rujukan-rujukan uh, untuk pelajar macam kalau saya periksa undang-undang kena ada rujukan macam akta dan sebagainya. So saya akan pergi ke sini dekat tengok sini balik eh accessibility tools scroll ke bawah, saya akan masukkan dekat additional documents. Saya klik di sini, add PDF documents dan saya akan ambil lah macam ni, rules of court. Kaedah-kaedah mahkamah ni yang perlu dirujuk oleh pelajar ketika peperiksaan, saya akan masukkan lah. Tapi saya tak akan masukkan sekarang sebab selalunya dia uh, lebih banyak muka surat, lebih lama proses nak upload dia naik ke atas lah. Aa, sekali kita naikkan tu, dia akan ada lah untuk semua pelajar kita. Awal-awal nak naikkan tu jadi agak lama kalau dia banyak muka surat. Kalau tak banyak muka surat, tak heavy, kejap je. Okay. Yang ni semua boleh explore sendiri. Ini semua aa, kalau kita nak ada translation untuk pelajar tu. Kadang-kadang ada serta-serta pelajar tu mungkin pelajar antarabangsa. So kita nak ada translation untuk dia seorang. Contohnya kita boleh allow lah. Ataupun kita nak semua student ada translation help. So boleh juga. Ni semua boleh aa, explore sendiri. Okay, uh, selain itu, kalau katakan ada yang memerlukan audio dalam pemeriksaan, mungkin ada yang mengajar pronunciation ke ataupun pengajaran yang memerlukan pelajar untuk mendengar sesuatu untuk menjawab soalan boleh explore function audio files tapi saya tak menggunakan function ni kalau uh, nak menggunakan function ni just make sure audio files tu di dalam uh, format mp3 ataupun wav ni dan uh, kalau katakan dalam format lain ada dalam format lain boleh convert dekat sini so bila kita convert ni nanti saya tekan eh contohnya bila kita masuk dekat sini Uh, kita just drop file kita kat sini nanti uh, exam.net ni akan tolong convertkan file tu kepada uh, format yang boleh diterima lah. Okay, saya tutup dulu. Okay, uh, kalau nak masukkan tadi tu boleh drag drop masuk ke situ untuk di convert atau kalau memang dah ada dalam bentuk mp3 atau apa tu wav format tu boleh klik dekat new audio file ni terus ambil je lah kat mana-mana. Macam saya, saya memang tak pakailah audio file ni eh. Alright, berkenaan dengan USB stick during exam ni, ini saya tak pernah pakai dan saya tidak pasti jadi saya tidak boleh berkongsi. Kalau ada sesiapa yang nak cuba pakai, boleh explore. Alright, nanti boleh kongsilah dengan saya juga kalau ada uh, apa ni pengalaman menggunakannya. Alright, so ke bawah lagi. Okay, kalau katakan kita perlukan tools untuk pelajar, contohnya drawing tool ataupun kita nak suruh pelajar tu melukis sesuatu ataupun maybe nak suruh dia buat formula kira-kira ke apa ke boleh guna drawing tool ni uh, tapi kalau kira-kira boleh je tulis dekat sini dekat uh, writing area ni pun sebenarnya nanti tengok kerja lagi saya contoh eh okey sekarang ni kalau uh, calculator ni uh, kata macam saya saya ada juga apa calculator ni sebab walaupun saya mengajar undang-undang ada part yang uh, memang kena uh, kira contohnya untuk subjek uh, untuk tajuk kos dalam mahkamah mereka kena kira so, saya akan on kan calculator ni sekiranya mereka perlulah dan ini ada beberapa tools yang lain untuk pengiraan macam matematik dan sebagainya. So boleh explore. Tapi saya memang tak pernah pakai yang ni semua sebab saya tak mengajar benda yang memerlukan uh, kiraan matematik dalam bentuk macam inilah ataupun programming. Eh. Dia ada tools-tools dia. So boleh explore kalau nak. Okay. So kalau kita dah buat semua tu baru kita pergi ke security. So berkenaan dengan security ni dia ada three levels of security yang kita boleh pilih dalam exam.net ni. If we really want high security, we can go for the first option yang sekarang ni yang saya hijaukan ni lah, require high security mode. Kalau high security mode ni bermaksud pelajar kena install uh, something dalam komputer dia orang dipanggil sebagai safe exam browser uh, that's the term safe exam browser ataupun short form dia adalah SEB lah. So SEB ni ada untuk uh, iOS untuk Mac ataupun untuk Windows. So dia kena uh, install benda ni dalam dia punya laptop kita pun kena install benda dalam laptop kita juga, komputer kita juga so saya tak pernah guna lagi high security mode ni sebab saya rasa ia mungkin akan menjadi rumit dan sulit bagi pelajar-pelajar yang mungkin ada masalah memuat turun dan menggunakan SEB ni dalam laptop mereka sebab kadang-kadang pelajar ada yang uh, dia punya device dia not really uh, apa ni macam senang sangat nak muat turun benda-benda macam ni kan nak install dan saya dah pernah try adalah kali, kali pertama saya pernah try dulu ada pelajar quite number of them complain lah macam susah nak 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 masuk exam sebab benda-benda macam ni. So saya tak pakai yang ni. Kalau uh, saya terus pergi kepada pilihan ketiga, lepas tu bos saya akan exam pilihan kedua. Kalau pilihan ketiga ni bila saya klik pilihan ketiga ni akan keluar yang bawah ni. Tengok saya sini balik eh. Kalau yang ni tak ada, Okay, bila saya klik allow any browser ni, dia boleh buka dalam apa-apa browser tapi bila dia boleh buka dalam apa-apa browser, kita takut dia akan uh, luas sangat apa ni peluang untuk dia nak cheating tu so kita bila kita klik ni, dia akan provide another security feature yang dipanggil sebagai um, lock out. Lock out ni bermaksud bila pelajar tu menjawab dalam browser dia, automatically bila nak start menjawab, nanti depan ni saya akan tunjuk tau daripada mata pelajar. Bila nak jawab, dia akan dia punya kertas jawapan tu ruang jawapan dia tu terus akan jadi full screen. Bila full screen tak akan nampak apa-apa tab ataupun browser lain. Memang itu je dia akan nampak. Dia punya ruang jawapan untuk dia nak menjawab tu dan kertas soalan dia sahaja. Kalau katakan for example dia cuba nak tengok tempat lain, maknanya nak cuba cross refer ke website lain ke ke nota dia dekat dalam laptop ke apa ke semua tu ataupun dia macam delay tak jawab dalam dia punya apa ni exam tu tak fokus lah maknanya automatically dia akan di lock kan ha, bila dia bila dia automatically dia akan lock kan tu kita boleh pilih nak setkan macam mana maksudnya uh, saya tunjukkan eh dia ada beberapa pilihan dekat sini So bila dia dah, dia dah cuba nak pergi ke tempat lain tu maksudnya dia punya term dia nanti exam tuan dia akan cakap dia lack like focus. Bila dia lack like focus dia punya kertas jawapan dengan kertas soalan dia akan lock. So kita boleh pilih sekiranya benda tu berlaku adakah kita nak jadikan dia supaya dia kena bagi explanation sekejap dulu tapi benda tu terus on, unlock balik untuk dia sambung menjawab atau adakah kita cuma tak, kita tak perlukan apa-apa penjelasan daripada dia apa yang dia buat tadi tu tak perlu jelaskan pada kita cuma kita nak notification sahaja macam dia telah mem, apa ni telah uh, pergi ke tempat lain semasa exam sedang berjalan macam dia pergi ke tempat lainlah sebenarnya tu atau adakah kita nak dia uh, memberikan justification sebab kenapa dia tiba-tiba tak nak pergi tempat lain masa exam sedang berjalan dan bila dia dah bagi explanation dia kena tunggu 30 saat sebelum dibenarkan semula untuk masuk menjawab dalam peperiksaan tu balik. Uh, I will show you after this lah macam mana macam mana function ni. ataupun kena tunggu 60 seconds after dia bagi explanation before he or she can be allowed to continue answering the exam question ataupun she has to wait uh, he or she has to wait 90 seconds before uh, allowed apa uh, ni before being allowed to answer to to continue answering the question. Okay, ataupun kita nak dia bagi explanation and kita yang manually akan unlock Uh, the student one by one. Siapa-siapa yang terlock out ni. Saya tak suggest lah option yang kita manually unlock ni sebab based on my experience, pelajar especially kalau pelajar kawan-kawan yang uh, pelajarnya tak biasa gunakan benda ni, the first time diorang semua akan terlock out. Banyaknya akan terlock out sebab dia nak cuba untuk pergi ke tempat lain. Uh, so, kalau kita nak manually unlock tu macam susah juga. So, kalau saya, saya suka uh, pilihan terakhir ni, turn off chip protection complete ini terpulang lah kalau nak ambil. Saya tak tak ambil yang ni lah selalunya. Saya selalunya saya akan ambil sama ada uh, require explanation and wait 30 seconds. Saya pernah guna ah uh, maksudnya bila macam tu pelajar takutlah untuk nak pergi ke tempat lain ketika exam sedang berjalan dia fokuslah ah uh, kalau katakan dia cuba nak pergi ke buat browser yang lain nak cuba cek jawapan ke apa ke uh, benda tu akan lock dan bila lock dia nak masuk balik kena tunggu 30 saat that will actually take away some of the times that they need uh, for apa ni for apa itu answer the exam questions kan atau saya juga pernah ambil yang ni require an explanation but unlock immediately maknanya bila dia cuba nak bergerak ke tempat lain aja sistem tu detect je, dia terus keluar macam pop up, dia kena bagi explanation tapi lepas dia bagi explanation, terus dia boleh sambung jawab balik semula ha, dia tak ada hilang masa kat situ lah atau saya pernah juga guna yang ni saya tak ada minta explanation apa-apa, cuma saya dapat notification siapa yang cuba bergerak ke tempat lain tu jadi saya tahulah pelajar mana, ha, macam tu so saya pernah guna tiga 3 uh, option di atas ni so kalau nak cuba yang lain di bawah ni pun boleh lah kalau nak tapi uh, saya pernah cuba guna yang 60 saat ni, saya tak prefer lah sebab dia macam panjang sangat uh, masa untuk pelajar tu menunggu sebelum masuk ke dalam exam balik uh, so um, up to the pensyarah lah Okay. so kalau katakan dah habis, kita just click create dia exam. So, bila kita create the exam, kita akan sampai ke apa ni, sort of like the dashboard lah for us. So, macam saya ni dah tunjuk dah, okay nampak ni lah, peperiksaan simulasi yang kita create tadi. So, this is the exam key. So, kita bagi exam key ni kepada pelajar. Uh, exam key ni, kita nampak tak ada button copy exam key ni, kita klik copy exam key ni dan kita boleh pastekan di mana-mana. Maksudnya kita boleh paste dalam WhatsApp bagi pada pelajar, kita boleh paste dalam email ataupun kita boleh paste dalam message so mana-mana lah kita boleh bagi pada pelajar so, so just pelajar hanya perlukan exam key ni sahaja untuk masuk dalam exam alright so kalau kita nak edit exam ni kita klik di sini edit content and setting lambang yang ni okey klik so kita akan apa ni pergi semula ke tempat yang tadi dan kita boleh Uh, edit semula lah apa-apa yang kita nak betulkan dalam dalam exam ni, setting exam ni. Alright. So, bila kita dah betul-betulkan everything semua, kita klik save dan dia akan savekan apa yang telah kita tukarlah, lah, apa yang telah kita pindah. Alright, so um, selepas kita dah save, dia akan bawa kita semula ke dashboard ni. So, katakanlah ini exam yang kita nak buat dengan pelajar, kita klik. Bila kita klik, dia akan bawa kita ke dashboard specifically for this exam sahaja kita akan nampak uh, apa ni dua button ke atas ni status and actions dan juga individual setting ini adalah uh, pemantauan kita kita punya control board untuk memantau exam tu semasa exam tu sedang berjalan okey biarkan button off ni dahulu dan kita bagi je exam key ni kepada pelajar Maknanya kalau pelajar dapat exam key ni, dia orang masuk ke dalam exam.net menggunakan exam key ni, selagi kita tak on kan button ni, dia hanya akan masuk ke lobby. Kita panggil lobby lah, kod angkut maknanya lebih lemak, lebih kurang macam waiting room. So dia orang akan tunggu dekat situ, bila kita dah klik open baru dia orang semua akan dapat masuk. Okay? So ini adalah button-button yang ada untuk kita nak control exam. Uh, saya akan explain yang penting-penting sahaja okay, contohnya kita nak set timer for the student so kita boleh klik di sini kita boleh masukkan katakan exam tu is for 2 hours so kita boleh letak sini 120 minutes okey, so uh, dia akan terus uh, berjalan lah so maknanya bila kita startkan exam tu katakan kita klik kat button ni kita dah on kita terus set the timer. So pelajar akan masuk dan timer tu akan start berjalan dan timer ni memang akan appear dekat uh, an interface untuk pelajar menjawab soalan tu lah. Okay. Satu lagi button yang saya akan explain adalah button for submission for students. Sekiranya masa ni telah tamat nanti, kita boleh buat announcement di sini. Di tepi ni kita boleh klik, kita klik all, lepas tu kita boleh type dekat sini. Katakanlah time is up. Kita boleh hantar. Okay, dia akan uh, sampai kepada pelajar ataupun kita boleh kata uh, 10 more minutes. Ah, macam tu. So dekat setiap ruang jawapan pelajar tu, workspace itu akan keluar announcement ni di tepi sebelah kiri ni jugalah untuk dia nak check. Okay, dia akan berbunyi ada notification sound nanti. Okay, lepas tu uh, katakanlah masa dah tamat. So bila masa dah tamat, kita boleh klik button ni. Bila kita klik button ni, dia akan keluar pop-up ni, dia kata are you sure you wish to end the exam and force the student to submit uh, so maksudnya kalau kita proceed ni, tekan button proceed ni then memang dia terus akan stopkan exam tu dan automatically semua pelajar punya jawapan dia akan kutip terus masuk dalam ketumih sistem uh, kita pergi dashboard ni, dia takkan uh, pelajar takkan boleh continue jawab dah dan jawapan yang setakat mana dia jawab tu ada dengan kita, so itu benda yang kita boleh buat lah, tekan proceed. Okay, kalau contoh tapi ni exam ni tak ada pelajar kan, saya tekan proceed, ha, dia akan terus submit di exam macam tu. Alright, tapi sebab ni kosong, tak ada, so tak ada apa-apa lah. Ha. So katakanlah, saya tekan balik, katakanlah kita nak bagi pengecualian kepada mana-mana pelajar. Sebab ni kan peperiksaan dalam talian, kadang-kadang ada pelajar yang dia ada masalah nak connect dalam talian. So, kita mungkin nak bagi masa lebih sebab dalam sistem ni akan menunjukkan kepada kita tahu siapa pelajar yang ada masalah connection dia akan bagi notification kat kita kita tahu siapa pelajar yang ada masalah connection berapa kali pelajar tu terdisconnected dan masuk semula kita tahu siapa so kita boleh klik kat sini bila kita klik kita akan boleh choose pelajar mana yang kita nak bagi exception masa tu Ah ha, so ini satu function yang saya sukalah dan saya saya pernah gunakan dengan pelajar saya. Okey. Uh, saya bagi contoh kepada exam yang saya dah pernah buat dengan pelajar lah ya. Okey contohnya macam ni. Alright contohnya saya ambil peperiksaan ni. Okey. Okey kalau kalau tengok di sebelah ah uh, okey saya ambil peperiksaan satu lagi supaya lebih nampak lebih jelas ya. Eh. Okey peperiksaan yang ni. Ah uh, okey this one. So kalau tengok di sebelah kiri, lambang-lambang yang macam lambang kilat ni menunjukkan ini adalah pelajar-pelajar yang mempunyai masalah uh, internet connection. Contohnya saya klik yang ni eh. Uh, tengok, the student has no connection or has closed the exam. Waiting for the exam to open. Okay, macam ni, uh, nampak dia ada masalah ni. So kita tahulah dia, dia ada masalah internet. Uh, pukul, berapa, pukul berapa yang dia mempunyai masalah internet connection tu, kita boleh tambahkan masa untuk dia. Alright, uh, so ini contohlah dan apa ni bila kita uh, tengok dashboard ni kita akan nampak okey berapa orang macam saya tadi uh, 100 pelajar yang apa ni membuat ujian Okay, dan uh, yang submit di exam cuma 95 sahaja. 5 ni dia tak submit jawapan dia. Selepas exam tu habis, kita dah katakanlah kita dah force submission for the students, kita boleh uh, pilih dekat sini pilihan-pilihan yang ada untuk kita nak uh, apa ni uh, nak start marking lah. So, kalau kita klik print okey dia akan tunjukkan uh, jawapan jawapan lah, Okey, sebagai contoh ah uh, ya ah ha, kita tengok semua jawapan pelajar ni. Ah ha, ni semua jawapan-jawapan pelajar. So kalau katakan kita nak print, inilah jawapan-jawapan yang yang pelajar kita tulis lah. Okay, kalau kita go for anonymous anonymization of exam, dia takkan keluar nama macam ni. Dia akan keluar kod sahaja. Bukan nombor matrik pelajar tau, kod yang dia bagi. So kita akan mark dulu. Okay, dan katakanlah for example kita pakai anonymization, dia tak keluar nama macam ni, dia akan keluar kod saja. Bila kita nak check, lepas kita dah habis mark, kod tu siapa, kita akan tengok kat sini. Anonymous identities, kita klik, baru kita nampak kod ni ha, siapa siapa pelajarnya kod ni siapa pelajarnya baru kita nampak dan kita boleh print ni sekali maksudnya ha. okay, so uh, kalau katakanlah kita nak download dalam bentuk pdf kita boleh klik ok entah Alright, ha, bila kita klik PDF, dia akan keluar dalam bentuk dokumen PDF. Sekejap ya. Okay. Ah, so dia akan keluar macam ni lah. So kita boleh save benda ni. Kita boleh save dalam kita punya own file ataupun dalam kita punya own laptop. Alright. So itu adalah option yang ada. Kalau kita nak download dalam bentuk word files pun boleh. Nak save tu dalam Google Drive kita pun boleh. Ataupun kalau kita nak send copies of the answers to the students themselves pun boleh. Maknanya inilah jawapan yang korang jawab dekat saya tu. Ha, dia akan, kita boleh buat begini juga. Klik dekat button ni. Ah, ha, ni dia punya apa ni uh, senarai pelajar yang telah memasukkan email dia tadi sebab saya memang minta dia orang masukkan email semasa pendaftaran peperiksaan awal-awal tu jadi ada emailnya jadi kita boleh check all lepas tu kalau kita dah pilih check all dan apa ni make sure semua dah check ha, lepas tu kita klik je send bila kita klik send dia akan hantar semua jawapan tu kepada semua pelajar tu balik. Alright? So itu adalah antara option-option yang adalah yang kita, yang yang saya rasa penting untuk saya nak explain. Saya tak boleh nak explain semua sebab dia banyak function boleh explore sendiri nanti. So ini adalah um, apa yang pensyarah perlu tahulah kalau nak menggunakan exam.net ni secara asasnya. So, kalau lepas kita dah uh, buat exam tu, sekarang saya akan tunjukkan pula macam mana rupa exam tu di mata pelajar bila pelajar masuk ke dalam uh, virtual exam hall ni. Okay, so, basically kalau kita nak tengok macam mana pelajar akan nampak exam tu, kita pergi dekat peperiksaan kita tadi, katakanlah peperiksaan yang ni. So, kita klik, uh, kita letak kese kita berdekatan dengan button yang ada tertulis exam key ni. So kita nampak akan keluar tulisan preview exam. So kita klik dekat uh, exam key ni. Uh, dia akan keluar pop-up ni. Preview the exam as a student. You have chosen to preview the exam. In this mode, the cheat protection is disabled and you may access closed exam but otherwise it will look and function in the same way as for a student. So your name test, your name is test person and you may monitor the exam as usual. Okay, so Maknanya dia bagi kita nama test person, nama kita sebagai uh, orang kata uh, student lah uh, dan kita boleh tengok rupa exam yang telah kita set ni daripada kacamata pelajar. So kita akan nampak semua exactly the same except for yang cheat protection tu je yang dia tak dapat tunjukkan pada kita sebab benda tu hanya akan berlaku kalau exam tengah berjalan. Okay. So kalau kita nak tengok sekarang ni bayangkan kita sebagai pelajar, pelajar akan nampak uh, button begin exam ni dia akan tekan Ha, lepas tu macam inilah rupa rupa ruang kerja ataupun workspace pelajar tu. So ini dia punya kertas jawapan di bahagian bawah. Ini adalah dia punya soalan. Okay. So kalau tengok dekat bahagian sini, pelajar ada pilihan untuk sama ada melihat dengan atas bawah macam ni. Okay. Ataupun tukar macam ni. Kalau macam saya, saya kalau saya jadi pelajar, saya suka macam ni lah. Saya nampak soalan kat sini dan saya terus jawab dekat sini. So boleh scroll down, tengok soalan dan at the same time boleh menjawab lah dekat sini. Ni jawapan dia. Dan boleh tengok function, uh, kebanyakan function basic untuk kita nak menaip jawapan tu semuanya adalah uh, font, dari segi alignment, dari segi indent, uh, dari segi bold italics dengan apa ni underline semua ada. So uh, mereka boleh gunakan function-function ni lah Uh, so kalau katakanlah for example mereka nak tengok soalan sahaja, mereka boleh klik dekat sini, show only questions. Bila ditekan tekan, uh, dia akan nampak soalan sahaja. Katakan jenis pelajar ni dia tak suka nak macam banyak-banyak uh, serabut-serabut, dia nak baca soalan sahaja. So bolehlah. Uh, ataupun katakanlah for example dia nak copy something daripada soalan ni untuk dimasukkan ke dalam kertas jawapan. Dia boleh. Tapi dia tak boleh guna function biasa yang macam dekat Microsoft Word tu. Contohnya katakanlah highlight dia nak right click dia. Saya tengah tekan right click tau ni tapi tak tak boleh keluar apa-apa macam KMP tu tak boleh keluar. Dia kena gunakan function dekat sini. Ah uh, bila dia klik copy kat sini, katakanlah dia pergi ke kertas jawapan dia dan dia akan ah uh, pastekan dekat sini dengan menekan button ni, paste text. Ah uh, akan keluar balik kat sini. Katakanlah dia nak copy daripada kertas jawapan tadi kan? function ni restricted kerana nak mengelakkan pelajar daripada meniru ataupun cuba KMP daripada tempat lain. So dia hanya boleh menggunakan button dekat sini sahajalah. Okey. Seterusnya, selain daripada keempat-empat ke button ni, saya nak tunjukkan juga fungsi yang dekat sini lah. Since ini semuanya mengikut kepada apa yang kita telah setkan kepada uh, ke kepada pula apa yang telah kita setkan dalam kita punya uh, apa ni setting up of the exam tadi tu. Okay katakanlah uh, tadi kita kata ada calculator so memang ada calculator kat sini katakan pajak nak guna klik memang calculator akan keluar dekat sini. So dia boleh terus uh, type kat sini lah uh, apa benda yang dia nak kira. Kalau katakan for example dia nak tanya soalan pada kita dia akan klik teacher chat dia akan tanya soalan katakanlah uh, hi sir uh, I have a question. Okay dia akan hantar dekat kita dan kita sebagai pensyarah ataupun guru akan nampak tadi yang saya tunjuk tu yang dekat di sebelah tepi kat sini. Kalau pensyarah tadi dia akan nampak ada satu button dekat tepi dekat dashboard dia. Dia akan nampak yang pelajar ni sedang bertanya soalan. Uh, pelajar yang inilah akan keluar uh, nombor uh, nombor pelajar tu ataupun dia punya nama kalau kita tak buat anonymous exam. Okey. Dan button ni adalah button untuk pelajar nak submit jawapan. Sekiranya dia dah berpuas hati dengan jawapan dia dan masa tu masa masih belum tamat, dia boleh terus tekan submit exam. Okay. Alright, katakanlah tadi kan saya sebut kalau katakan pelajar tu dia tak boleh menaik dekat ruang jawapan ni sebab mungkin internet dia tak berapa kuat. Saya tutup kalkulator dulu. Okay. Jadi, apa yang dia boleh buat adalah dia boleh scan solution. Bila scan solution, akan keluar step ni. Step ni ada tiga sahaja untuk dia. Dia akan baca stepnya, scan the QR code, use your phone and read the QR code to be able to scan solutions to your exam. Maknanya, dia akan tulis jawapan exam tu di atas kertas. Tapi, um, nak tangkap gambar jawapan exam di atas kertas tu, dia kena guna handphone dia. Daripada handphone dia tu, dah dapat tangkap gambar tu, nak alih gambar tu ke dalam ruang jawapan ni. Ha, jadi, tu yang dia kena guna QR code ni. So, step dia, dia kena guna phone dia dan scan QR code yang akan keluar dekat sini menggunakan phone dia scan QR code yang keluar di dalam uh, laptop dia ni lepas tu bila dia scan barulah jawapan tu akan dihantar ke sini dalam bentuk gambar okey itu dia punya step lah kalau kita uh, apa ni enable this apa ni function okey uh, seterusnya so this is how it looks like for the student tapi saya uh, nak tunjukkan perasan tak dia punya Uh, jawapan ni dia full screen ruang jawapan ni, ini yang saya maksudkan tadi kalau katakan for example dia cuba nak kan benda ni sebab dia nak rujuk kepada website lain dan sebagainya itu yang nanti dia akan turn lock out okay, sebagai contoh saya tunjukkan ini tak boleh, yang saya nak tunjukkan ni tak boleh tunjukkan dekat sini sebab ini hanya preview, bila preview dia disablekan the security features jadi kita takkan nampak, so saya tunjukkan dekat uh, apa ni, uh, browser yang lain yang betul-betul macam student sekejap ya Okay saya minimize dulu yang ni. Okay, katakanlah kita bayangkan uh, kita sekarang student kat sini. Okey. Sebagai student, kita akan masukkan exam key. Okey. biar saya sebagai pensyarah dulu, saya cuba hidupkan dulu exam ni. Saya activatekan dulu exam ni. Okay, katakanlah kita ambil peperiksaan simulasi eh. Okey. peperiksaan simulasi, ini dia punya exam key dia. Okay, copy. Okey. katakan kita buka exam uh, peperiksaan simulasi ni. Okey. Sekarang kita cakap dengan pelajar. Okey, pelajar boleh mula masuk ke dalam dengan peperiksaan. Okey, sebagai pelajar, dia dapat exam key tu daripada kita, dia akan masukkan dekat sini. Okey, dia pun akan tekan. Okey, bila dia tekan, dia akan sampai ke sini. Dan keluarlah butiran yang kita minta tu. Memang kita dah set tadi macam ni kita nak kan. Nama, email, phone number dan student ID. Kalau kita minta sikit-sikit lah keluar ikut apa yang kita set tadi awal-awal. Okey, saya pun tulis nama saya. Okey. Okey. Masukkan student ID katakanlah saya letak je lah student ID apa-apa. Okey. Lepas tu saya klik fetch the exam. Bila saya klik fetch the exam, perasan tak dia keluar the exam has not been started yet. The exam will launch as soon as your teacher opens it. Kenapa keluar macam ni? Sebab dekat saya punya dashboard, saya belum buka ni. Saya belum buka lagi uh, untuk student masuk. Jadi bila dia tak boleh masuk lagi, student entering the exam will reach a lobby until you open the exam. The lobby tu ni lah dia. Ha, ah, this one. Maknanya dia menunggu je lah. Dia menunggu je kita untuk buka balik. Buka balik pak untuk kita buka exam tu. Alright, katakanlah saya dah buka. Bila saya buka, okay, are you sure you want, apa ni, are you sure that you want to open the exam for students, for new students? Okay, open. Okay, tengok dekat sini apa berlaku. See, dah bertukar, dah menjadi pop-up ni. The exam is ready. You are not allowed to leave the exam and your teacher will be notified if you do so. Good luck, begin exam. So, dia akan tekan begin exam. Dia akan nampak kertas jawapan dia dan juga soalan. Okay, katakan dia nak baca soalan dulu, dia buka ni. Dia klik button yang ni. Dia nampak soalan dulu, mungkin dia baca dulu everything semua. Dia dah baca uh, soalan semua habis. Sekarang dia nak menjawab tapi dia nak make sure dia nampak juga soalan tu sambil dia jawab. Ok. Dia klik yang ni. Okey, sekarang dia akan start jawab lah. Ok. Perasan tak? Macam saya kata tadi, jawapan ni, ruang space, workspace ni, dia penuh satu screen. Katakan dia nak cuba keluar, dia nak cuba uh, minimas atau tekan button escape untuk nak rujuk kepada website lain untuk jawapan kan? Dia tekan je, akan keluar benda ni. Dia terus log out. You have been temporarily logged out from the exam. The exam area has lost focus. Sebab dia cuba nak pergi tempat lain. Dia cuba nak beralih ke tempat lain. So, since I dah set tadi, saya kata kena provide explanation. Apa yang you cuba buat? What are you trying to do? Why are you trying to move away from the exam? Where are you going? So, dia kena explain lah. I am sorry. I accidentally. Biasalah kan pelajar kan? I accidentally um, click the minimize button. Contohlah dia cakap macam tu. So, bila request unlock, saya dah set tadi kan, dia kena tunggu 30 saat. So, ini kalau masa saya buat dengan pelajar saya, ini menyebabkan dia orang tak berani untuk pergi tempat lain. Sebab so, bila dia try je, dia akan, dia akan hilang masa 30 saat. So, dia kena tunggulah. So, tengok masa tu sekarang ni masih sedang berjalan. Selagi tak, ber, tak habis, dia tak boleh continue jawab soalan peperiksaan tu. Okay, cuba tengok eh. Sekarang dah 8 saat. Okay. Okey dah habis bila habis dia boleh jawab balik. Kalau dia try lagi katakanlah saya try lagi sekali. Uh, pelajar ni cuba lagi try lagi sekali lagi dia akan menghadapi masalah yang sama. Di uh, tempat saya pula apa yang berlaku adalah sebagai pensyarah ataupun sebagai guru kita akan nampak tau pelajar ni bila kita klik dia kat sini kita tengok kat sebelah sini kan ni ini senarai pelajar dia akan banyak pelajar kat sini. Uh, semua pelajar kita akan tersenarai di sini. So kita klik this particular like apa ni student sebab kita nampak lambang merah ni menunjukkan dia macam cubalah ada attempt to cheat lah maksudnya. So kita klik kat sini kita akan nampak report ada kat sini tulis. Uh, exam loaded pada pukul berapa lepas tu exam lost focus uh, pukul berapa. Uh, lepas tu uh, dia apa ni berapa kali dia lost focus apa alasan dia bagi dan sebagainya. So inilah cara kita memantau pelajar tu sepanjang dia buat exam. Ini security features yang ada dalam exam dot ni yang kalau kita gunakan apa ni low level security dan bagi saya low level ni pun dah cukup dah sebenarnya kalau kita buat open book exam. Uh, sebab uh, saya gunakan sofa memang okey dengan pelajar saya. Memang dia orang uh, dapatlah apa ni uh, mengikut uh, apa tu rules and regulations of the exam but of course lah memang tak boleh nak eliminate langsung dia orang merujuk kepada apa-apa of course dia mesti boleh merujuk sebab yelah ini online nak exam kan tapi, tapi kita boleh kurangkan attempt to cut and paste tu maksudnya kalau dia boleh minimisekan apa tu dia punya workspace dan dia boleh pergi ke tempat lain dia boleh copy dan paste jawapan daripada tempat lain dan sebagainya susah So at least kalau macam dia betul-betul open book, maknanya dia memang rujuk buku ataupun dia rujuk statute atau ataupun dia rujuk kepada apa-apa benda kat phone dia ke apa pun tapi by the way, dia still kena tulis juga dekat atas dia punya kertas jawapan dia menggunakan ayat dia sendiri. Uh, okay. So ini adalah uh, apa yang saya boleh kongsikan lah. Okay. So um, itu sahaja.